Awak pergi mana? Hmm? Hai. Awak nak pergi mana? Oh, tunggu dulu, nak makan dulu. Okey, kita tunggu. Okey, okey. Video mana? Ha? Yo. Tunggu nak. Jangan pegang tu kotor. Nanti lah. Kau nak pergi mana? Tengok depan mana? Sana dulu dulu lah. Sana depan yang okey. Sana pakai stokin. Dia dulu, dia dulu. Coba, coba atas berdiri. Aku ingat lagi tiang bangla dia pakai begini. Pakai kalau dia punya itu dulu. Pakai dulu. Pakai dulu. Cukup dulu. Lalu pakai ini. Ya. Halo, wabah. Ya. Oke, tinggal ya. Oke. Angkat ke, angkat ya, angkat ya, nak angkat ya. Oh, boleh rasa tu. Oke. Oke. Hai. Oke nak. Oke. Ha. Apa? Di mana? Di sana. Apa tu? Pinipin kah? Bukanlah. Di sana, di sana. Nak. Ibrahim. Okey. Okey. Okey, jom. Sudah nak? Ah, di sana. Okey. Ya Allah. Nak. Okey, habis. Jom. Habis.